Kita jalan-jalan ke kebun. Kita tengok selesai sini dulu. Kita makan sini sambil berkelah. Tengok sana, sana macam-macam ada. Nak tengok sungai mai sini. Ni kita seling. Sungai. Sungai. Ni mandi. Mandi paman. Paman mandi ah. Lain kali boleh main bawa. Kami berada di Rifwa. Ini macam ni Rifwa. Durian ada banyak tu. Nak simpan ke tak tu?